Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Tuan yang terutama, Suruh Jaya Tinggi Negara Brunei Darussalam ke United Kingdom, Yang Mulia Pangeran Ratna Jaya, Yang berhormat Pimpinan Kaya Shah Bandar Datuk Seri Setia Tuan Haji Muhammad Nawawi, yang dimuliakan Pimpinan Kaya Maharaja Deraja Datuk Haji Abdul Wahab, Yang Mulia Setiausaha Tetap pegawai-pegawai dan penuntut-penuntut yang saya hormati sekalian. Kita duduk hari ini dalam suasana yang mungkin indah berapa selesa, kerana pada saat ini juga televisyen menayangkan perlawanan bola kelurusan pasukan-pasukan hebat lagi yang belum pernah kalah, menang saja yang berlawan. Tetapi berbanding dengan majlis yang kalau kita istilahkan sebagai majlis ilmu, insya-Allah keuntungan masih ada di pihak kita. Sebab menurut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, majlis ilmu adalah majlis zikir, dan majlis zikir itu dihadiri sama oleh para malaikat yang jumlahnya bukan sedikit, tetapi 70,000 jumlahnya, penuh sebuah studium. Para hadirin yang saya hormati, kita yang hidup ini tidak lepas dari memikirkan aset. Siang malam aset, pagi petang aset. Kita masuk sekolah, belajar di universiti, dan kemudian bekerja ialah untuk mendapatkan aset. Semua tujuan untuk aset. Apa gunanya aset? Gunanya ialah sebagai alat kehidupan, sebagai bekal untuk meneruskan kehidupan. Kerana kalau tidak ada aset, bagaimana untuk dapat makan, untuk dapat minum, untuk dapat pakai, dan untuk dapat rumah, tempat berlindung. Sebab itulah salah satu yang kita minta dalam acara membaca Yasin dan doa nisfu Sya'ban yang baru lalu ialah termasuk memohon murah rezeki, meminta Allah Ta'ala supaya memurahkan rezeki kita. Artinya banyakkan aset. Untuk apa? Untuk
bekalan beribadat. Ya, bekalan. Agama mengiktiraf bekalan, mementingkan bekalan. Agama mengakui kepentingan aset, menyuruh supaya mempersiapkannya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa tazawwadu." Surah Al-Baqarah ayat 197. Tafsirnya, dan hendaklah kamu mempersiapkan bekalan secukupnya. Tetapi dalam pada itu, bekalan tidak tertentu kepada mata benda semata-mata. Tidak hanya aset berupa mata benda semata-mata. Tidak. Tetapi di samping aset mata benda, ada lagi bekalan paling asasi. Allah menyambung ayat di atas tadi, firman-Nya, "Fa inna khairaz zadit taqwa." Tafsirnya, sesungguhnya sebaik-baik bekalan itu ialah takwa. Ini bekalan paling istimewa, malah paling penting, paling asasi, dan bahkan terbaik dari segala bekalan menurut Allah Subhanahu wa taala. Jadi rupa-rupanya bekalan itu ada dua. Satu mata benda dan satu lagi takwa. Malah bekalan terbaik, bahkan wajib kita ada, ialah takwa itu. Bila ada bekalan ini, bekalan yang terbaik ini, semua keadaan akan berjalan dengan baik. Semua hal ehwal kita akan terurus dengan sempurna. Allah akan bukakan rahmat-Nya luas-luas kepada kita. Pasti, tidak boleh tidak. Aset benda kita juga kita dapat, dan lebih dari itu ditambah lagi dengan aset berkat. Dua-dua kita pasti dapat, aset benda dan aset berkat. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman menegaskannya, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Tafsirnya, dan sekiranya penduduk sebuah negeri itu beriman dan bertakwa, nescaya kami, yakni Allah, akan bukakan kepada mereka pintu pengurniaan yang melempah-lempah berkatnya dari langit dan bumi. Tetapi sayangnya Allah Ta'ala, mereka mendustakan rasul-rasul kami yang membawa berita ini, lalu kami timpakan kepada mereka azab siksa disebabkan apa yang mereka lakukan itu. Ini ayat berkaitan dengan umat-umat dahulu kala. Tetapi yang mula-mulaan tadi, yang sepanggalnya, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard," juga termasuk untuk kita. Ini cerita bekalan takwa. Ia juga adalah aset, dan selaku aset berupaya menumbuhkan aset-aset yang lain, seperti aset berkat berupa kemakmuran, keamanan, dan kesejahteraan. Dan sudahlah negeri makmur, ditambah lagi dengan aman, dengan sejahtera,
tidak ada gaduh, tidak ada perang. Ini bukan cerita yang saja-saja kita reka-reka, bukan, tetapi telah terbukti sebagai sejarah di mana negara di masa pemerintahan Khalifah Umar bin Abdul Aziz misalnya adalah sebuah negara yang makmur, yang melimpah-limpah keberkatan di dalamnya, sebab khalifah dan rakyat jelata sama-sama jadi ahli takwa. Semua orang jadi senang kerananya. Semua orang jadi kaya kerananya. Sehingga disebut dalam sejarah tidak ada orang yang berhak untuk menerima zakat, sebab semua kaya. Zakat yang diagihkan semua balik semula ke dalam perbendaharaan negara. Bukan saja mewah dan makmur harta benda, tetapi juga berhias dengan keamanan dan kesejahteraan. Sehingga semua orang boleh duduk bersama-sama, berkawan dan bersahabat bersama-sama. Tidak ada gaduh, tidak ada fitnah, apatah lagi perang. Tidak ada pada masa itu. Dan bukan saja manusia sesama manusia, tetapi juga binatang. Telah diceritakan oleh ahli sejarah, binatang pemangsa biasanya seperti serigala misalnya, indah makan mangsanya, indah makan kambing. Sebaliknya, mereka itu dilihat oleh orang, kelihatan berkawan dan bermain bersama-sama. Serigala bermain dengan kambing, indah berkelahi. Padahal mangsa itu kambing. Itulah kesan dari keberkatan bumi yang penuh dengan takwa. Dari manusianya hidup dalam aman makmur, sampai kepada makhluk hayawan juga turut menikmati sama seperti apa yang dinikmati oleh manusia. Inilah tandanya Allah itu suka kepada umat seperti ini. Tandanya Allah sayang, Allah kasih kepada umat seperti ini karena takwa mereka itu, sehingga diberinya kemakmuran, diberinya kehidupan aman dan damai, tidak ada kelaparan dan tidak ada ketakutan di dalamnya. Berbanding, kita harus ingat, jika penduduk negeri itu tidak ada takwa di dalamnya, sebaliknya hanya maksiat jua menjadi pakaian mereka, maka awas. Awas, janji Allah akan berlaku seperti firman-Nya, فَأَذَاقَهَا لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Tafsirnya, Allah akan merasakan kepada mereka itu kelaparan dan ketakutan karena perbuatan mereka sendiri. Kalau orang ada basic ilmu ini, ada asas ilmu ini, dan suka memerhati, nescaya dia akan nampak mana satu tempat atau negeri yang disukai oleh Allah dan mana pula yang dimurkainya. Menurut janji Allah dalam Al-Quran, yang disukai itu pasti akan berkeadaan sentiasa makmur, sentiasa aman, dan sentiasa damai. Sementara tempat atau negeri yang sebaliknya adalah penuh dengan perkara-perkara yang menakutkan belaka. Di sini coba sedikit kita perhati
negara kita Brunei Darussalam, alhamdulillah, nampak-nampaknya ada unsur sebagai negara yang disukai oleh Allah itu. Kita lihat dengan mata hati keadaan Brunei Darussalam, alhamdulillah, sudah dianggap sebuah negara yang makmur, tidak pernah diancam atau dibebani oleh sebarang kejadian-kejadian yang menakutkan. Tidak halnya kalau kita menoleh ke tempat-tempat lain, ada saja kejadian yang menakutkan itu. Seperti misalnya rakyat bergaduh sesama sendiri, bertelingkah sesama sendiri, malah kejadian tembak-menembak adalah biasa, culik, rumpak, rogol, dan lain-lain berlaku setiap hari, setiap masa. Ini semua tidak lain adalah hukuman Allah jua kepada mereka. Seperti firman-Nya tadi, fa'adhaqahallahu libasal ju'i wal khauf. Allah mahu merasakan kepada mereka itu musibah lapar dan musibah takut, agar mereka dapat menginsafi perbuatan mereka sendiri sebagai menderhakai Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita orang-orang Brunei yang sedang menikmati kurnia Allah berupa kemakmuran dan keamanan ini, mari kita pertahankan. Mari kita mempertahankannya. Dengan apa cara mempertahankan itu? Adakah dengan membuat pagar-pagar besi? Atau dengan mengerahkan polis dan askar supaya berkawal? Bukan. Berkawal itu berkawal lah. Boleh saja berkawal. Tetapi ini perkara kemakmuran dan keamanan tidak memadai dengan kawalan-kawalan fizikal. Tidak cukup dengan khidmat polis atau khidmat tentera. Malah tidak perlu. Tetapi yang perlu itu dan bahkan mesti ialah sikap ummah, pendirian kita sendiri terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu bertakwa kepadanya. Macam mana cara bertakwa itu? Indah payah. Tidak payah. Yaitu cukup dengan kita berpegang kuat-kuat kepada agamanya Islam. Jangan lari dari agama ini. Itulah ia takwa. Allah suruh sembahyang, sembahyang. Jangan tinggal. Nanti bulan Ramadan disuruh puasa, puasa. Jangan pula kita berkira-kira oleh karena siang lebih panjang kita tak mau puasa. Jangan. Jangan angan-angan begitu. Itu bukan perkiraan orang takwa, tetapi perkiraan orang yang mahu lari dari agama Allah. Kita mesti ingat, dalam bulan Ramadan itu Allah sediakan banyak kelebihan bagi orang-orang yang berpuasa. Allah akan ganjar mereka dengan balasan yang tidak ada limit. Bukan seperti amal kebajikan yang lain-lain. Satu kebajikan maksimum hanya dibalas 10. Tetapi puasa tidak. Tidak ada limit. Melainkan ianya
terpulang bulat-bulat kepada Allah, berapa banyak juga dia suka beri, dia boleh beri. Itulah kelebihan puasa. Itu satu. Lain-lain kelebihan, dalam bulan ini, bulan puasa, terdapat satu malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Satu detik sahaja ibadat dilakukan dalam malam yang dinamakan malam Lailatul Qadar, ganjarannya ialah ibadat 1000 bulan. Tidak hebat macam mana ini? Hebat. Sebab itulah, bagi orang-orang yang mahu merebut pahala Lailatul Qadar, macam-macam cara mereka lakukan. Ada yang sampai pergi ke Mekah, dan setengahnya itu mentarget malam 27. Karena menurut mazhab mereka, 27 itulah malam Lailatul Qadar. Tetapi mazhab kita tidak begitu, tidak mesti begitu. Hanya digalakkan jangan terlepas dari malam-malam 20 terakhir Ramadan. Sebenarnya, anjuran mazhab kita ini pun sudah cukup bagus kalau diikut. Jangan terlepas dari malam-malam 20 terakhir itu, insya Allah akan dapat. Tetapi soalnya, belum pun masuk 20 terakhir, orang pada lazimnya sudah mulai kandur. Semangat beribadat seperti sudah mulai sejuk. Yang hangat itu ialah semangat lain. Semangat membeli belah, terutama orang bini-bini itu. Semangat membuat kuih-muih, semangat menghias rumah. Nanti bila sudah malam, tenaga pun habis. Sudah letih, lalu cepat saja rebah ke bantal dan tidur. Dan Lailatul Qadar pun tanpa disadari melepas. Ini tragedi, kisah sedih dalam bulan Ramadan. Satu lagi kelebihan Ramadan, terdapat padanya satu saat di mana doa orang berpuasa adalah mustajab, dikabulkan. Bila saat itu? Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna lis-shaimi indahu fitrah da'watan la turaddu." Artinya, sesungguhnya bagi orang berpuasa itu, masa dia berbuka, ketika dia berbuka itulah doanya tidak ditolak. Yakni pasti mustajab, diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu kita kena pastikan saat ini jangan terlepas tanpa ada doa. Rugi besar. Pastikan saat ini kita tidak terlepas berdoa. Berdoa walau sedikit. Seperti Nabi berdoa, selalu kita dengar orang sudah membaca, Allahumma
laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Doa buntak saja. Kalau nak tambah lain-lain doa boleh saja. Artinya, ya Allah, ya Tuhanku, kerana-Mu aku berpuasa dan dengan rezekimu aku berbuka. Maka ampunilah aku apa-apa jua kesalahanku yang terdahulu dan kesalahanku yang terkemudian. Yang di belakangan ini cantik. Kalau Allah terima kita punya doa, minta keampunannya, dosa yang terdahulu, dosa yang terkemudian, betapa hebat ini, betapa untung. Tidak ada satu nikmat yang paling besar dari keampunan Allah Subhanahu wa taala terhadap dosa-dosa kita. Jadi cantik doa ini. Kalau nak tambah yang lain-lain itu boleh saja. Yang penting kita tahu masa iftar, masa buka itu doa dimakbulkan Allah Subhanahu wa taala. Ini janji Allah melalui lidah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ini biasakan mementingkan doa. Jangan anggap doa itu benda biasa, benda tidak penting atau kurang penting. Jangan. Kita berdoa, kita memohon kepada Allah, berarti kita adalah berurusan dengan Allah, bukan dengan siapa-siapa. Kita berdoa itu artinya kita berurusan dengan Allah, sebab kita minta dengan Dia. Jadi, adakah berurusan dengan Allah itu perkara kecil? Tidak. Bahkan besar. Malah besar atas besar, agung atas agung. Karena itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai mensifatkan doa itu sebagai imaduddin wa nurus samawati wal ard. Doa itu adalah tiang agama dan cahaya langit dan bumi. Malah menurut Nabi lagi, silahul mu'min, doa itu adalah senjata orang beriman. Mana remeh itu? Bukan benda kecil. Menyebut doa ini, menyebut doa sebagai senjata orang beriman ini, langsung kita teringat kepada musuh. Bila kita ingat senjata, kita ingatlah untuk mempertahankan diri dengan senjata itu. Kita ingatlah dengan musuh yang mau membinasakan kita. Tentu begitu, bukan? Dan musuh itu biasa. Ia biasa dilawan dengan senjata. Mana ada dengan lain? Dan senjata itu biasanya orang nampak ialah seperti senapang, seperti pistol, seperti bom, dan seumpamanya. Kita orang-orang beriman di mana-mana saja kekurangan semua ini. Kita kurang. Kalau ada pun cuma amat sedikit saja. Itu pun oleh kita membalik. Kan begitu? Membalik senjata. Oleh membalik. Apa ada setakat membalik? Tetapi musuh
mencipta senjata itu sendiri. Jadi, manalah kita nak dapat lawan setakat membalik? Mana kita yang dapat? Begitulah senario yang ada. Kerana itu, kita perhati, pihak-pihak yang memang tidak sukakan orang-orang beriman, khasnya yang terdapat senjata-senjata hebat, mereka itu sangat-sangat berani melakukan apa saja yang mereka mahu, termasuk memburuk-burukkan pemimpin negara dan hukum-hukum Islam. Misalnya, Brunei Darussalam yang mesra dunia. Brunei mesra dunia. Bukan suka bermusuh dengan dunia, tetapi Brunei mesra dunia. Pun tidak terkecuali dari turut dituhmah sebagai melanggar hak asasi manusia karena langkahnya melaksanakan undang-undang Allah Ta'ala. Kita nak lawankah mereka ini? Tak payah. Tak payah lawan. Kita tak ada apa-apa berbanding mereka. Senjata kita hanya dari membeli. Itu pun ibarat membeli 1 kilo 2 kilo buah apel sahaja, berbanding dengan mereka yang sedia memiliki ratusan atau ribuan tan buah apel. Namun, sungguh begitu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha pemurah dan maha bijaksana mengingatkan kita orang-orang beriman supaya berurusan langsung dengannya. Jika kita ada susah, ada merasa tertekan, ada takut-takut, ada risau, ada rungsing, mari, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamu datang langsung kepadaku dan gunakan senjata kamu itu. Apa ia senjata itu? Doa. Bukankah tadi hadis bercakap, ad-du'a silahul mu'min. Doa itu senjata orang beriman. Hanya Allah ini gunakan. Firman-Nya, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tafsirnya, dan Tuhan kamu berfirman, berdoalah kamu kepadaku, nescaya aku perkenankan doa kamu itu. Nampak? Walaupun kita tak ada apa-apa di tangan, tetapi Allah sediakan senjata lain. Senjata yang langsung daripadanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam mempraktikkan perkara ini. Mempraktikkan perkara ini. Apabila baginda sallallahu alaihi wasallam menghadapi sesuatu kesusahan yang berat, termasuk untuk menghadapi musuh di medan jihad, baginda akan bersegera mengumpulkan orang-orang lemah dan orang-orang miskin untuk berdoa dan berdoa, sehingga hasilnya disebut oleh sejarah baginda sallallahu alaihi wasallam tidak pernah gagal. Ini salah satu panduan menghadapi musuh itu. Kita ada mendengar atau terdengar kemungkinan pihak-pihak pendukung hak asasi akan mengadakan perkumpulan-perkumpulan mereka
sebagai mengecam keputusan Brunei melaksanakan undang-undang jenayah syariahnya. Nah, masa inilah sangat-sangat tepat sekali kita menyahut seruan Allah tadi dengan mendatanginya langsung dengan doa. Para penuntut rugi kalau diam-diam saja. Para pegawai rugi kalau diam-diam saja. Tetapi yang wajarnya mesti sama-sama berdoa. Gunakan senjata ketuhanan ini. Doakan raja kita agar tetap selamat. Jangan ada satu kuasa pun yang mampu menjejaskan baginda. Minta kepada Allah untuk melindungi baginda, melindungi negara, dan minta tunjuk kepada Allah bahwa kita adalah di pihak yang benar dan mereka di pihak yang salah. Boleh nampak ini? Kalau Allah berkehendak, ini boleh nampak. Ia akan nampak bila Brunei berjalan dengan undang-undang syaraknya, menyalahi daripada ramalan mereka, sangkaan mereka bahawa ramai manusia akan menderita dengan undang-undang ini. Tetapi sebenarnya tidak, mereka melihat tidak. Itu satu dalil bahawa kita insya-Allah di pihak yang benar dan mereka itu keliru dan salah. Tentang kecaman orang-orang di luar Islam, sebetulnya kita tidak perlu risau-risau sangat. Kita tidak perlu panik, tidak perlu takut, tidak perlu susah-susah. Sebab apa? Allah Ta'ala sudah beritahu bahwa mereka itu memang untuk selama-lamanya tidak akan pernah bersetuju dengan kita. Jadi sifat orang yang tidak pernah bersetuju, mesti dia mengecam, mesti dia menuhmah, mesti dia menuduh. Itu sudah jadi masalah. Selama-lama Allah Ta'ala sudah kata selama-lama ini orang tidak akan pernah bersetuju dengan kita orang-orang beriman. Kalau kita tahan-tahan pun, ia tahu kita orang beriman. Dalam hati kecilnya, mana yang pernah suka kita itu, mana yang pernah setuju. Tidak ada. Jadi bila kita membuat sesuatu berlandaskan hukum Allah Ta'ala, nampak kepada bis dia, keluar dia melatah. Dia nyata macam-macam. Jadi kita jangan heran ini. Betulkah selama-lama bis dia ni tidak akan pernah bersetuju dengan kita? Betul. Al-Quran memberitahu, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walan tarda 'ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Sama sekali Allah Ta'ala tidak akan menerima kamu, tidak akan suka kepada kamu sama sekali orang-orang Yahudi dan Nasrani, orang di luar Islam,
kecuali kamu, wahai orang-orang yang beriman, mengikut mereka, mengikut agama mereka, baru mereka akan suka. Kalau indah, selama kita ni tahan-tahan dalam iman, no. Bisa dia akan menerima kita ni. Dia suka kita ni. Benci kita ni. Menyampah kita ni. Pasti. Ini Allah Ta'ala cakap. Ayat Quran ni kalau dipelajari, perkataan walan tarda, sama sekalinya indah akan menerima. Allah Ta'ala indah berfirman wala tarda. Maksudnya sama. Wala tarda. Mereka itu tidak suka. Walan tarda, mereka itu tidak suka. Sama. Tetapi Allah Ta'ala gunakan walan, bukan wala, tapi walan. Sebab perkataan lan itu menunjukkan selama-lama. Indah ada limit masa. Selama-lama sampai hari kiamat. Nyata kamu harap orang di luar Islam itu kan menerima kamu, ya Allah Ta'ala dada, indah. Walan tarda. Kalau wala tarda, mungkin ada juga masanya yang menerima. Tapi ini ya Allah Ta'ala indah. Aku gunakan walan, bukan wala. Selama-lama. Jadi kita, kalau sudah tahu perkara macam ini, guna apa susah-susah? Untuk apa menyakitkan kepala? Tidak guna. Sakit saya kepala, stres saja. Bisa dia berkumpul lah. Tetapi, itu dia. Jangan lupa sebagai ikhtiar, doa. Allah Ta'ala sudah tunjuk doa. Ya Allah Ta'ala. Ini senjata kamu, doa. Kamu tidak ada bom, kamu tidak ada senapang, kamu tidak ada pistol, tapi doa ada. Ini guna. Dan kita orang Islam semua ingatkan ni mengenai kehebatan doa ni. Kita orang Islam ingatkah semua ni? Saya pikir indah juga. Mana orang semua ingat? Brunei alhamdulillah. Kalau di bawah semua ikut berdoa. Alhamdulillah Brunei. Kita ni masih amalkan. Sebab itu Brunei hebat. Brunei survive, boleh survive. Tapi kalau kita pergi ke tempat lain, lepas sembahyang orang, ada nampak berdoa kah? Ini dia. Jadi kita jangan lupa. Sama sekali jangan lupa kepada doa. Itu mengenai orang di luar Islam. Tak payah kita risau. Tapi kita berdoa kepada Allah Ta'ala. Mengadu kepada Allah Ta'ala. Apa Allah Ta'ala akan buat pada mereka itu, kita jangan soal. Tapi kita berdoa yang baik untuk kita. Itu satu. Kedua, yang kita perlu hadapi dengan lebih serius ialah orang golongan kita sendiri yang tidak bersetuju dengan langkah kita ini. Langkah mendaulatkan undang-undang Allah Ta'ala. Ini yang kita perlu perhatikan dan perlu kasihani, perlu tolong mereka itu untuk keluar daripada musibah apa? Musibah akidah. Ada atau tidak orang macam ini? Ada. UBD, University Brunei Darussalam mengumpul fakta. Orang-orang yang sesama Islam
Anda bersetuju dengan langkah kita ini, ataupun separuh-separuh, setuju, separuh Anda setuju. Dalam tangan saya sendiri ada beberapa fakta yang saya kumpul. Saya akan sebut 2 fakta. Satu, sebaik-baik sahaja ke bawah duli melancarkan akta kanun jenayah syariah, melancarkan, dan baginda ada betitah lebih kurang, maksudnya titah baginda itu, baginda betitah mengakui yang baginda harus dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala hidayat. Makanya baginda mengambil langkah melaksanakan kanun jenayah syariah. Seorang ahli akademik macam membantah titah ke bawah duli, mengakun yang baginda mendapat hidayat, mungkin mendapat hidayat daripada Allah. Sangka baik ke bawah duli kepada Allah Ta'ala, mendapat hidayat daripada Allah. Makanya baginda terdorong mengambil langkah melaksanakan undang-undang jenayah. Apa kata penyergah? Ininya mengaku mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini ada unsur bongkak, ada unsur angkuh. Maknanya ia menuduh ke bawah duli angkuh, karena mengaku mendapat hidayah daripada Allah. Sebetulnya dalam kajian saya, kaji, dan bahkan orang lain pun macam itu juga berpendapat, ke bawah duli bukan angkuh. Sebaliknya baginda itu tawadhu', merendah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nampak kita? Baginda bukan angkuh. Kalau dia angkuh, dia melawan Allah Ta'ala. Dia menolak undang-undang Allah Ta'ala. Kalau saya bercakap, saya alhamdulillah dengan hidayat Allah kepada saya dapat berbakti kepada ibu bapa saya. Hati saya tunduk untuk berbakti kepada ibu bapa saya, berbuat baik kepada ibu bapa saya. Ini hidayat daripada Allah Subhanahu wa taala kepada saya. Saya angkuh ke itu? Saya sangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala memberi saya hidayat. Bukan saya angkuh. Macam itu juga saudara baru orang mu'allab bercakap, alhamdulillah ya, Allah Ta'ala telah memberi saya hidayah, makanya saya dapat memeluk Islam. Dia angkuhkah? Dia angkuhkah itu? Mana dia angkuh? Dia bersyukur itu. Dia merendah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena hidayat Allah lah dia jadi baik, dia jadi Islam, dia jadi Muslim. Angkuhkah? Itu profesor itu berpikir terbalik, dan dia tidak paham bahwa hidayat itu memang hak Allah Subhanahu wa taala untuk memberi kepada sesiapa. Orang lain tidak berhak.
Coba kita ingat kisah Nabi dengan bapa saudaranya Abu Talib. Bila Abu Talib sakit kuat, nazak sudah, ia pun bergegas datang Nabi, menyuruh Abu Talib yang belum lagi Islam ini, supaya mengucap, wahai bapa saudara saya, wahai bapa saudaraku, engkau mengucaplah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aku mau ini saja, wahai bapa saudaraku. Tetapi Allah Subhanahu wa taala ini berkehendak bapa saudaranya sampai meninggal, indah mengucap. Nabi amat duka cita. Sangat duka cita. Sebab orang ini orang yang paling dikasihinya. Ganti bapaknya memeliharanya dari kecil. Sangat duka cita. Allah Maha tahu, Maha melihat, Maha mendengar. Lalu menurunkan ayat kepada baginda melalui malaikat Jibril. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Engkau wahai Muhammad, ya Allah Ta'ala, kau indah berupaya untuk memberi petunjuk kepada siapa yang engkau sukai. Tetapi yang memberi petunjuk itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala kepada siapa saja, siapa jua yang dikehendakinya. Orang yang indah dikehendakinya, indah akan dapat. Jadi salahkah kalau ke bawah duli bertitah sebagai gambaran syukur baginda itu diberi hidayat oleh Allah Subhanahu wa taala? Salahkah? Salah. Itulah. Itu cara berpikir. Ini semua akan jadi ahli akademik. Awas-awas ni. Cara berpikir yang betul dan cara berpikir yang terbalik. Kemudian satu lagi yang ada dalam tangan saya juga dari seorang ahli akademik yang bertitel profesor juga. Kita ni di Nusantaranya, kita ni di Nusantara indah sama dengan Saudi. Di Islam kita ni di Nusantara indah sama dengan Islam di Saudi. Berdasarkan perbezaan budaya. Jadi maknanya Saudi dia melaksanakan hukum jenayah syariah boleh. Yang kita ni di Nusantara indah boleh sebab indah sama kita ni punya budaya. Ini bukan soal budaya. Ini soal agama Islam. Agama Islam di mana-mana pun adalah sama. Budaya betul berbeza. Tetapi budaya itu menurut ahli ilmu ia harus tunduk kepada agama, bukan agama yang tunduk kepada budaya. Nah, itu satu. Kemudian dia menambah lagi, tambahannya itu lebih lemah lagi. Kita ininya indah harus terburu-buru untuk melaksanakan hukum jenayah syariah ini. Kita ni masa ini indah harus terburu-buru. Maknanya secara yang tersirat ia bercakap Brunei terburu-buru.
melaksanakan hukum jenayah syariah. Saya menjawab, kata saya, bukan kita terburu-buru, tetapi pun terlambat. Sebetulnya kita terlambat. Bagaimanapun terlambat, alhamdulillah kita buat sudah. Tetapi hakikatnya kita terlambat. Sebab Islam bukan baru lahir sehari dua, atau setahun dua, atau 100 tahun. Islam sudah wujud, sudah diterima oleh kita, oleh manusia, semenjak 1400 tahun yang lampau. Dan kita di Nusantara sudah menerima Islam semenjak 600 tahun lebih. Apakah kalau kita ini melaksanakan hukum undang-undang jenayah syariah, undang-undang Islam ini, kita terburu-buru? Sedangkan Islam sudah sekian lama itu kita terima, sudah wujud. Itulah cara berpikir yang saya tidak paham. Jadi penuntut-penuntut, bis kita semua yang akan menjadi ahli-ahli fikir, ahli-ahli akademik, berguna perkara macam ini untuk jadi pengajaran. Itu sajalah kali. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi